lepas saya sudah hadir dan saya telah menjelaskan panjang lebar apa projek-projek pembangunan yang telah pun dibawa oleh Dato' Zahid ke bumi Bagan Datuk ini, projek-projek yang telah selesai, projek-projek yang dalam proses pelaksanaan, dan ada juga semenjak Pakatan Harapan memerintah pada 2018 ada lebih kurang 3.3 bilion projek yang sepatutnya dilaksanakan di Bagan Datuk ini, tuan-tuan, telah pun dibatalkan oleh Pakatan Harapan kerana silap mengundi sesetengah pihak. Lebih kurang 25% pengundi Bumi Putra pada pilihan raya umum yang lepas, tuan-tuan telah kehilangan lebih 3 bilion, tuan-tuan. 3,000 juta ringgit. Bukan satu jumlah yang kecil. Namun hari ini saya nak ulas dengan panjang lebar bagaimana sistem perundangan negara, tuan-tuan, daripada sistem rule of law bertukar menjadi law of the jungle. Apabila mereka berkuasa, mereka mengamalkan politik dendam, mereka mengamalkan apa yang dipanggil sebagai polisi bebas kawan dakwa lawan. Inilah yang berlaku sepanjang tempoh 22 bulan di bawah Pakatan Harapan dan diteruskan lagi 17-18 bulan di bawah pemerintahan Tan Sri Muhyiddin Yassin Perikatan Nasional. Tuan-tuan, bila mereka berkuasa, perkara pertama yang dia buat apa dia? Dia lantik peguam negara, Tommy Thomas. Tommy Thomas diangkat. Tommy Thomas ni sesedara ialah peguam kepada Ching Ping dan peguam peribadi kepada Lim Guan Eng. Orang ini diangkat dengan satu tujuan, tidak lain, tidak bukan, kerana peguam negara mempunyai tiga kuasa yang paling besar. Kuasa pertama untuk membebaskan sesiapa saja yang didakwa, digugurkan pertuduhan. Yang kedua, siapa saja boleh didakwa oleh peguam negara. Dan yang ketiga, Tommy Thomas atau peguam negara juga mempunyai kuasa untuk mendakwa ke bawah duli raja-raja Melayu termasuk yang di Pertuan Agong di Mahkamah Khas. Inilah kuasa yang ada pada peguam negara. Itu sebab dalam membentangkan manifesto Barisan Nasional, Presiden UMNO, Ketua UMNO bahagian, tuan-tuan sendiri telah memberi jaminan kita, tuan-tuan, akan ubah. Selepas ini peguam negara dia tidak akan lakukan kerja-kerja pendawaan. Kita akan ada pemisahan kuasa di antara peguam negara dengan pendakwa raya. Dua peranan ini akan dipegang oleh orang yang berbeza. Dan seperti mana yang diperkatakan oleh Dato' Zahid ketika merasmikan mesyuarat agung MIC, tak silap saya, ini apa ni, Makal Sakti, beliau memberi jaminan selepas ini pemerintahan Barisan Nasional kalau diberi mandat oleh rakyat untuk berkuasa semula, kita tidak akan mengamalkan politik dendam. Dalam erti kata lain, kita tak akan guna apa yang mereka guna, iaitu melepaskan kawan-kawan dan mendakwa lawan. Tuan-tuan, bila Tommy Thomas diberikan kuasa, apa dia buat? Mula-mula sesedara dia telah membebaskan pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan seperti Eric Paulsen. Dia membebaskan Sivarasa Rasia. Dia membebaskan Hassan Karim, Tien Chua, Tamrin Gaffa. Begitu juga pemimpin-pemimpin LTTE. Begitu juga Pang Likun yang menyogok Lim Guan Eng. Lim Guan Eng sendiri dan ramai pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan yang lain. Sebaliknya, apa yang dia buat? Pemimpin UMNO yang tidak mau tunduk dengan Tun Dr. Mahathir dan Tan Sri Muhyiddin Yassin, satu persatu dihadapkan ke muka pengadilan. Mula-mula mereka mendakwa Dato' Sri Najib Tun Razak
Tuan-tuan pun mengikuti apa yang berlaku sehingga hari ini. Dato' Sri Najib, tuan-tuan teraniaya dan dihadapkan hari ini di lokap di penjara Kajang tanpa diberi peluang untuk mendapat pembelaan yang seadil-adilnya. Dato' Najib nak melantik Queen Council tidak dibenarkan. Dato' Najib nak mengemukakan bukti-bukti baru tidak dibenarkan. Malah nak ambil peguam tempatan, minta masa sikit untuk study dokumen-dokumen. Bila peguam baru, tentulah nak kena baca dokumen-dokumen yang daripada Mahkamah Tinggi ke Mahkamah Rayuan sebelum membela Datuk Najib di Mahkamah Persekutuan. Itu pun tak diizinkan dan akhirnya beliau telah dihantar ke penjara Kajang. Kita lihat peringkat awal mereka pun tidak bercadang untuk mendakwa Datuk Zahid sebab tidak ada kes, tuan-tuan. Tetapi bila Tun Dr. Mahathir memanggil Datuk Zahid, Tun Dr. Mahathir meminta supaya Datuk Zahid membubarkan UMNO dan menyertai Bersatu. Pada ketika itu, tuan-tuan, Datuk Zahid menjawab, dia kata, "Tun, kalau saya bubarkan UMNO, masuk Bersatu, kuburan saya," dia kata, "akan banjir nanti." Tun Mahathir kata, "Kenapa pula banjir?" Dia kata, "Macam mana tak banjir, UMNO ada 3.7 juta orang ahli. Ahli-ahli UMNO akan kencing di kuburan saya kalau saya membubarkan UMNO." Betul tak betul, tuan-tuan? Ini apa yang Datuk Zahid jawab kepada dia. Dan Datuk Zahid tambah lagi, "Tun, Bersatu ni parti kecil. UMNO ada 3.7 juta. Takkanlah ular lidi nak makan ular sawa." Betul juga, tuan-tuan. Macam mana ular lidi nak telan ular sawa? Hanya kerana kenyataan ini, keengganan Datuk Seri Zahid untuk tunduk dengan permintaan daripada Tun Dr. Mahathir. Saudara, tak sampai 10 hari, tak sampai 10 hari, tuan-tuan, Datuk Zahid telah dikenakan bukan satu, bukan dua, bukan tiga pertuduhan, tetapi 87 pertuduhan. Untuk apa? Hanya untuk merosakkan imej Presiden UMNO. Untuk menunjukkan seolah-olah Presiden UMNO ni korup. Untuk menunjukkan seolah-olah Presiden UMNO ni kotor. Hai, saudara, tetapi Allah Ta'ala Maha Berkuasa, tuan-tuan. Mereka cuba burukkan imej Datuk Zahid. Bila mana Datuk Zahid menerima dana politik, saya nak beritahu tuan-tuan, negara ni tak salah terima dana politik. Ahli politik memang akan ambil dana politik. Kalau tidak, macam mana dia nak jaga rakyat? Betul tak betul, tuan-tuan? 2012, NKRI Rasuah pernah mencadangkan supaya diwujudkan satu undang-undang. NKRI Rasuah mencadangkan jika seseorang ahli politik atau parti politik menerima dana daripada luar negara atau dalam negara atau sesiapa saja, dia perlu istiharkan. Tetapi malangnya, pada ketika itu, tuan-tuan, PKR tidak bersetuju, DAP tak bersetuju, parti-parti lain, PAS pun tak bersetuju, tuan-tuan, pada ketika itu. Sebab apa PKR tak setuju? PKR tak setuju sebab mereka memang mendapat dana daripada Yahudi. Saya masih lagi ingat, tuan-tuan, 2003, sebelum pilihan raya 2004, Wan Azizah, Azmin Ali, Khalid Jaafar, Elizabeth Wong, wakil kepada Tien Chua, yang mengatur perjumpaan dengan George Soros. Kenal tak George Soros, tuan-tuan? George Soros ni ialah penjangak mata wang bangsa Yahudi, orang Amerika, yang telah menyerang mata wang kita pada tahun 1997 dulu. Mereka jumpa dengan Yahudi bernama Soros untuk mendapatkan dana pilihan raya. Saya masih ingat masa itu mereka bekerjasama dengan PAS, dan PAS pada ketika itu, tuan-tuan, matlamat perjuangan dia ialah nak menegakkan negara Islam. Tetapi pakcik-pakcik, saya nak tanya, bagaimana mungkin negara Islam boleh dibentuk bila rakan PAS, PKR,
mendapat dana daripada Yahudi. Kalau Yahudi bagi duit, bila Amerika bagi duit, mestilah dia nak supaya kerajaan yang menang dengan duit dia itu akan mengikut telunjuk dia. Betul tak betul tuan-tuan? Agak-agak Amerika akan bagi tak Anwar Ibrahim ke Haji Hadi ke untuk memerintah menjadikan Malaysia negara Islam? Dia bagi tak bagi? Mestilah dia tak bagi tuan-tuan. Kan? Jadi saudara, itu sebab Anwar tidak mahu undang-undang ini diluluskan. Dia bantah. Dan saya nak beritahu tuan-tuan, perkara kedua, dalam fikir bila mereka mengadakan program-program pengkaderan, kursus dan sebagainya, yang akan menganjurkannya ialah Institut Kajian Dasar. Institut Kajian Dasar. Institut Kajian Dasar ni ialah pihak yang akan mengendalikan kursus-kursus untuk ahli-ahli fikir. Dari mana dapat duit Institut Kajian Dasar ni? Mereka mendapat dana daripada sebuah yayasan Kristian daripada Jerman yang bernama Konrad Adenauer. Konrad Adenauer ni tuan-tuan adalah sebuah yayasan yang ditaja oleh CIA Amerika. Itu sebab lepas pilihan raya umum yang ke-14 yang lepas, kita lihat pihak Amerika, pihak CIA dengan beraninya menceritakan kita berjaya menjatuhkan kerajaan Malaysia kerana we have been funding, kita membiayai pembangkang di Malaysia selama tempoh 17 tahun. Maknanya tuan-tuan, 17 tahun Amerika bagi duit, Yahudi bagi duit kepada pembangkang di Malaysia. Tahun 2018 mereka berjaya menjatuhkan kerajaan Barisan Nasional yang dipimpin oleh orang UMNO tuan-tuan. Hari ini saya nak beritahu dengan tuan-tuan, baru-baru ini pengarah komunikasi PKR sekali lagi telah pergi ke Singapura membentangkan satu kertas kerja. Dan program ini tuan-tuan dibiayai oleh Konrad Adenauer Stiftung dan belakangnya masih lagi CIA. Maknanya tuan-tuan, kalau tuan-tuan memberikan undi kepada PKR, memberikan undi kepada Pakatan Harapan, maka kalau Anwar Ibrahim mentadbir negara ini tuan-tuan, maka kita akan ikut telunjuk Amerika, kita akan ikut telunjuk Yahudi. Ini tak ada siapa boleh nafikan saudara. Saudara, begitu juga dengan DAP. DAP juga tuan-tuan tak bersetuju untuk diadakan undang-undang setiap apa yang didermakan oleh orang ramai atau mana-mana pihak mesti diisytiharkan. Sebab apa DAP tak setuju tuan-tuan? Sebab yang memberikan dana kepada DAP adalah daripada pihak Taiwan. Yang memberi dana kepada DAP adalah daripada pihak Singapura. Dan turut memberi dana kepada DAP tuan-tuan ialah taikun-taikun, toke-toke di negara ini. Yang memberi dana, ada di antara mereka bagi dana kepada DAP, dalam masa yang sama mereka juga bagi dana pada UMNO. Dia main dua pinggan. Faham tak? Faham ni dua pinggan maksudnya apa? Maksudnya tuan-tuan, dia beli insurans. Kalau BN menang, mereka masih boleh meniaga. Kalau BN kalah, mereka boleh meniaga dengan Pakatan Harapan. Ini perangai-perangai. Kita tahu mereka ni siapa, saudara. Kita tahu mereka ni siapa, saudara yang saya kasih sekalian. Itu sebab di Malaysia ini menerima dana politik bukan satu kesalahan. Tak salah. Tetapi bila Dato' Zahid menerima dana politik daripada sebuah syarikat bernama UKSB, Ultra Kirana Sdn Bhd, Dato' Zahid telah dituduh menerima rasuah. Saya masih ingat bila Dato' Zahid dituduh menerima rasuah, ada juga tuan-tuan yang memberikan ini ialah syarikat milik Abang Ipar kepada Tun Dr. Mahathir. Ada syarikat MyEG, ada syarikat Data Sonic yang belakangnya ada
apa ni, Tan Sri Hashim Ali, abang kepada Siti Asma. Jadi kita tanya dengan SPRM, kalau kes Lim Guan Eng, Lim Guan Eng dia tukar status tanah milik Magnificent Envelope. Tanah ni tuan-tuan, tanah pertanian, dia tukar menjadi tanah perindustrian. Board of Director Magnificent Emblem, namanya Pang Likun. Pang Likun sebagai ganjaran pulang timbal balas kepada Lim Guan Eng, dia bagi sebuah banglo nilai dia 4.27 juta. Dia bagi kepada Lim Guan Eng dengan harga hanya 2.8 juta. Maknanya beza tu tuan-tuan ialah nilai rasuah yang diterima oleh Lim Guan Eng. Jadi kita tanya, kalau dalam kes Lim Guan Eng yang bagi rasuah salah didakwa, yang terima rasuah pun didakwa, kenapa dalam kes Dato' Zahid? Kita tanya dengan SPRM ketika itu di bawah Latifah Koya, kenapa yang didakwa yang didakwa hanya yang terima, yang memberi tak didakwa? Tuan-tuan tahu apa jawapan pada ketika itu? Jawapan mereka, tak apa, kita dakwa dulu Zahid, kita siasat kemudian. Maknanya apa tuan-tuan? Kita kalau nak dakwa seseorang tu, mana-mana undang-undang dalam dunia ni tuan-tuan, kalau mereka mengamalkan rule of law, pertama sekali kena ada report polis ataupun kena ada report SPRM. Bila ada report, maka pegawai IO yang dipertanggungjawabkan akan ambil keterangan saksi-saksi, akan ambil keterangan orang yang dituduh, akan ambil keterangan orang yang membuat laporan, semua pihak yang menjadi saksi. Dah selesai siasatan, maka SPRM akan hantar kepada Jabatan Peguam Negara. Jika difikirkan ada strong case, mereka akan melakukan pendakwaan. Kalau difikirkan ada maklumat tak lengkap, kes tak kuat, maka SPRM akan diminta oleh pihak Jabatan Peguam Negara untuk buat siasatan lanjut, untuk lengkapkan kertas siasatan. Inilah prosedur dia tuan-tuan. Tetapi tak pernah dalam dunia ini saudara, SPRM atau mana-mana badan pencegahan rasuah dalam dunia ini mengatakan, tak apa, kita dakwa dulu, kita siasat kemudian. Tidak pernah. Hanya kes Dato' Zahid ini saudara. Sama juga dengan kes Dato' Najib. Hari ini dia dituduh di bawah amlah, besoknya barulah dia dipanggil untuk memberi keterangan di bahagian amlah tuan-tuan. Patutnya dah selesai siasat, kertas siasatan dah lengkap, barulah boleh dakwa. Tetapi ini terang-terang adalah merupakan pendakwaan terpilih. Dalam kes UKSB, Dato' Zahid menerima dana politik daripada seorang lelaki bernama David Tan. Saudara, bila dalam prosiding mahkamah, saya dipanggil untuk mendengar prosiding ini supaya saya boleh memahami dengan sejelas-jelasnya. Jadi saya pun pergi tuan-tuan. Semasa dalam prosiding mahkamah ini, saya nak beritahu tuan-tuan, hakim pun pening sebab laporan polis, laporan SPRM yang dibuat, ada dua nama. Salah seorangnya Menteri Dalam No juga tuan-tuan. Tetapi kita pun tahu Menteri ini cukup rapat dengan Tun Dr. Mahathir dan membantu Tun Dr. Mahathir, termasuklah memujuk ahli parlimen daripada UMNO untuk melompat menyertai Bersatu. Tak payah saya sebut sebab dia pun calon pelayan. Saya nak beritahu tuan-tuan, hakim tanya, ada dua nama, kenapa seorang saja yang kamu sesat? Tuan-tuan tahu, saya dengar depan dengan telinga saya sendiri jawapan pegawai SPRM itu, arahan pihak atasan ialah supaya saya siasat Dato' Zahid seorang. Tuan-tuan, cuba bayangkan, pihak atasan bagi arahan pada dia, masa itu Latifah Koya, untuk siasat Dato' Zahid seorang. Maknanya apa? Terang lagi bersuluh, ianya pendakwaan bermotifkan politik. Betul tak tu? Ini realiti. Tapi tuan-tuan,
Hakim tanya lagi. Yang lagi seorang tu, tak ada orang siasat ke? Dia kata ada orang siasat. Kalau ada orang siasat, kenapa tidak ada pendawar? Dia tak boleh jawab, tuan-tuan. Dan Allah Ta'ala nak tunjukkan, saudara, kebesarannya. Bila dalam proceeding ini, David Tan ni ialah saksi pihak pendawaan. Bila peguam Dato' Zahid, lawyer Zahidi, bertanyakan kepada David Tan, dia tanya, selain Dato' Zahid ini, sumbangan politik yang kamu bagi ni, siapa yang kamu bagi? Tuan-tuan, tiba-tiba selepas 4 tahun kes ini berjalan, tiba-tiba David Tan menyebut, selain Dato' Zahid, ramai lagi yang kami bagi. Antara yang kami bagi termasuklah Tuan Dr. Mahathir. Tuan Mahathir pun dapat daripada orang yang sama. Cuba tuan-tuan bayangkan. Berapa Tuan Mahathir dapat, tuan-tuan? 2.6 juta ringgit. Dia duk ratif, Najib 2.6, 2.6, 2.6. Rupa-rupanya dia pun dapat 2.6, tuan-tuan. Ni Allah Ta'ala menjaga dia. Maka ditanya lagi pada David Tan, selain Tuan Dr. Mahathir, Tuan Dr. Mahathir ni dapat macam mana? Dia kata Tuan Dr. Mahathir ni, duit ini dibagi ke tangan anak saudara dia. Tan Sri Rahmat ni, saudara, ialah suami kepada Puan Sri Yasmin. Orang ni memang kaya raya sebab dia diberikan peluang untuk menjadi vendor kepada Petronas oleh Tuan Dr. Mahathir.